Salam sejahtera, anda bersama saya Daud Yusof dan ini berita utama malam ini. Menteri Ong Ye Kung beri jaminan pendekatan relevan sedia ada mampu mengawal kes import COVID-19 dari China. HDB terima sekitar 4,700 maklum balas tentang potensi pencabulan peraturan tempoh penginapan minimum atau MOP. Menteri Mas Agus Zulkifli sahkan Singapura diperuntukkan kota rasmi 900 jemaah untuk musim haji tahun ini. Singapura menyaksikan jumlah kes COVID-19 yang rendah dari China meskipun negara itu sedang mengalami gelombang jangkitan yang besar. Dalam satu kenyataan menteri di Parlimen siang tadi, Menteri Kesihatan Ong Ye Kung memberi jaminan bahawa pendekatan yang relevan sedang dilaksanakan. Encik Ong menambah kesan terhadap sistem jagaan kesihatan daripada kes import juga kecil.